Selamat sejahtera kepada semua subscriber saya. Saya Lee Kui Hui, boleh panggil saya Miss Lee. Saya merupakan pensyarah ekonomi dari College Matrikulasi Perak. Saya juga merupakan peserta bagi Akademi YouTuber Malaysia. Video instructional ini adalah berkenaan dengan bab 3 iaitu penentuan keseimbangan pendapatan negara di mana subtopik dia adalah iaitu ekonomi dua sektor bahagian yang ke-8. Untuk maklumat pelajar, bahagian ini kita akan fokus tentang kesan pelaburan. Okey? Bab tiga, penentuan keseimbangan pendapatan negara ini mempunyai empat subtopik yang utama dan subtopik yang kita fokuskan adalah 3.2 iaitu ekonomi dua sektor. Untuk maklumat pelajar, Perkenaan dengan ekonomi dua sektor ini, ingat pelaku ekonominya hanya terdiri daripada isi rumah dan firma sahaja. 3.2 ekonomi dua sektor. Okey, untuk subtopik 3.2 ini, dia adalah terdiri daripada subtopik yang kecil. Dan subtopik kecil yang kita akan fokuskan adalah perkenaan dengan kesan pelaburan. Kesan pelaburan ini adalah kesan pelaburan autonomi terhadap keseimbangan pendapatan negara. Ingat, pelaburan autonomi ini adalah jenis pelaburan yang tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan. Maka, kalau pendapatan negara semakin meningkat pun, pelaburan dia adalah tetap ataupun sama. Ataupun kalau kita tengok dari segi fungsi dia ataupun kelok dia ia adalah bersifat anjal sempurna iaitu selari dengan paksi pendapatan ataupun secara mendata. Okey, dan arah yang kita nak kaji kesan ini adalah terhadap keseimbangan pendapatan negara. Maka, kita akan kaji melalui pendekatan AEAS serta pendekatan JW. Okey, iaitu suntikan pocoran dan kita akan kaji melalui jadual, rumus serta raja. Okey, jadi sekarang yang kita nak kaji itu adalah perkenaan dengan jadual dulu ya. Okey, perkenaan dengan jadual seperti apa yang telah dimaklumkan, kita ada pendekatan AES, serta pendekatan JW. Okey, cuba tengok ya, ini adalah maklumat yang telah diberikan, ada Y, ada C, ada I kosong. Okey, dan sekarang ada I satu. Ah, ha, I1 kita 150. Okey, sekarang kita cuba tengok ini adalah pelaburan autonomi. Tidak dipengaruhi oleh tingkat pendapatan. Jadi pelaburan yang seterusnya pun tetap sama. Semua akan jadi 150. Okey, sekarang apa yang Miss nak highlight dekat sini? Anda boleh nampak ada satu rumus yang wujud. tiga itu merujuk kepada perubahan perubahan I sama dengan I1 tolak I0. I1 ini adalah pelaburan yang baru dan I0 ini adalah pelaburan yang asal. Okey, maka kalau kita nak cari perubahan pelaburan ini, kita akan guna 150 tolak dengan 100. Dengan reti kata lain, perubahan I kita akan sama dengan 50. Perubahan I yang mencatat 50 itu menunjukkan positif kan? Maka dia adalah merujuk kepada kenaikan. Okey, kalau negatif itu merujuk kepada kejatuhan. Okey, yang ini adalah syarat keseimbangan di mana kita kata AS sama dengan AE1. Okey, AS itu Y dan AE1 itu adalah C tambah I1. Okey, pelajar boleh fokus yang ini kita nak cari AE1 ya, C tambah I1. C kita adalah 500 dan I1 ini adalah 150. 500 tambah 150 kita dapat 650. Okey, untuk yang seterusnya pun sama, 550 tambah 150 maka kita dapat 700. Dan yang ini 600 tambah 150. Kita dapat 750. Sekarang kita nak tentukan tingkat keseimbangan pendapatan negara melalui pendekatan AEAS. Ingat, AS itu adalah Y dan AE ha, yang ini, C tambah I. Jadi kita cuba tengok di mana Y sama dengan AE1 ataupun AS sama dengan AE1 punya. Ah, ha, Yang ini, 700. 700 maka keseimbangan pendapatan negara tercapai pada RM700 juta. Okey, sekarang kita cuba tengok melalui pendekatan JW pula. Okey, kita dapati bahawa syarat keseimbangan dia W sama dengan J1. Okey, kenapa? J itu adalah terdiri daripada komponen pelaburan yang. Sebab kita kata W sama dengan J1 itu sebenarnya adalah S sama dengan I1. Okey, S itu bocorannya kita kena cari sama dengan I1. I1 ini adalah merujuk pelaburan yang barulah 150. Okey. So ini tak sama. Ah, ha, ini sama punya. Okey, dengan reti kata lain, tingkat keseimbangan pendapatan negara tercapai pada RM700 juta. Okey sebab masa itu S sama dengan I1 Dan ini adalah melalui pendekatan JW Okey uh, sebenarnya tak kisah kita guna pendekatan AEAS ke Ataupun pendekatan JW Okey kita masih tetap dapat jawapan yang sama Di mana tingkah keseimbangan pendapatan negara kita Adalah RM700 juta Okey itulah perbincangan yang berkaitan melalui jadual Seterusnya, kita akan sambung perbincangan kita tentang keseimbangan pendapatan negara ini akibat pelaburan autonomi dengan melalui rumus. Okey, juga sama, kita akan kaji melalui dua pendekatan. Cuba tengok soalan yang diberikan. Diberi C sama dengan 200 tambah 0.5Y dan pelaburan yang baru itu sama dengan 150. Okey, jadi kalau pendekatan AEAS, AS sama dengan AE1, Y sama dengan C tambah I1. Okey, kemudian diikuti dengan pendekatan JW, W sama dengan J1, S sama dengan I1. Okey, dengan berdasarkan syarat keseimbangan pendapatan negara ini, nanti Miss akan tunjuk pengiraan dia. Macam mana kita akan dapat bahawa pendapatan negara kita adalah sama dengan RM700. Ah, seperti yang telah dibuktikan melalui jadual. Okey. Okey, yang ini adalah langkah pengiraan untuk menghitung keseimbangan pendapatan negara ya. Okey, uh, sekarang kita akan fokus berkaitan dengan pendekatan AES dulu. Jadi AS sama dengan AE1. Kenapa ada satu? Ah, itu adalah merujuk fungsi perbelanjaan agregat yang baru. Okey, di mana AS sama dengan Y, AE1 ini sama dengan C tambah I1 sebab pelakunya pertambahan dalam pelaburan. Dan pelaburan yang terkini itu sama dengan 150. Jadi sekarang kita pun tunjukkan pengiraan dia. Okey, C salin balik yang ini. 200 tambah 0.5Y. Ini berkaitan dengan C ya. Dan kemudian kita tambah pelaburan 150. Okey, jadi selesaikan 350 tambah 0.5y. Okey. Ingat, pastikan anda tunjuk yang ini sangat penting sebab ini adalah fungsi AE. Kenapa fungsi AE? Tengok yang ini. Kan anda sedang cari AE kan? Ah, ha, inilah pengiraan dia. Dan ingat AE yang ditunjukkan ini adalah fungsi AE yang baru. Okey, kemudian yang kita nak cari, kita nak cari keseimbangan pendapatan negara. Jadi kita masih kena selesaikan dia lagi. Jadi Y ini, depan dia ada satu ya, satu Y. 0.5 Y ini pindah ke depan. Sama dengan 350. Okey, satu Y tolak 0.5 Y. 0.5 Y sama dengan 350. Maka Y kita guna 350 bahagi dengan 0.5. Kita akan dapat RM700 juta. Okey. Jawapan dia adalah sama seperti yang telah ditunjukkan melalui jadual punya. Jadi sekarang kita akan sambung untuk pendekatan JW juga. Juga sama kita akan buktikan. Okey, supaya jawapan yang kita dapat nanti masih tetap akan sama dengan RM700 juta. Okey, sekarang anda cuba tengok. W sama dengan J. W itu bocorannya, jadi bocoran dia adalah terdiri daripada tabungan dan J itu injection iaitu suntikan. Suntikan dia adalah terdiri daripada pelaburan dan ini adalah pelaburan yang baru. Itulah sebab saya tulis satu, I satu dekat sini. Okey, sekarang yang S kita kena cari fungsi S dulu. Okay. So pelajar sudah tahu S sama dengan negatif A tambah 1 tolak B1. Okay. Tengok fungsi C yang telah diberikan. C ini sama dengan A tambah B1. Jadi sekarang berdasarkan fungsi penggunaan dan fungsi tabungan ini, okay, kita nak sediakan fungsi tabungan dia berapa. Okey, jadi kita buat ubah suai saja. S sama dengan yang negatif A ini. Ya, yeah, 200 dia akan jadi negatif 200. Tambah 1 tolak B. 1 tolak B. B itu MPC. 1 tolak 0.5 dia akan jadi 0.5 Y. Okey, maka fungsi S kita, kita gantikan yang ini. Iaitu negatif 200 tambah 0.5 Y sama dengan I1. Dan I1 kita sama dengan 150. Okey, kita cuba selesaikan. Okey, yang ini pindah ke belakang. Okey, dan kita dapati bahawa 0.5Y sama dengan 350. Dan akhirnya kita guna 350 bahagi 0.5. Kita akan dapati bahawa jawapan kita sama dengan RM700 juta. Ah, percaya buktikan bahawa keseimbangan pendapatan negara dia adalah sama punya iaitu RM700 juta tak kisah kita guna sama ada pendekatan AEAS ke ataupun pendekatan JW. Okey. Itulah perbincangan yang berkaitan melalui rumus dan sekarang untuk yang terakhir kita akan fokus okey perbincangan kita melalui raja. Okey kita cuba tengok yang ini dulu yang asal punya ya. Macam mana kita dapat sediakan raja keseimbangan pendapatan negara melalui pendekatan AES dan juga JW. Okey yang ini sebenarnya Mr tunjukkan lah tunjukkanlah pada video yang sebelumnya jadi sebagai ulang kaji, Miss akan cuba cerita secara ringkas. Okay, paksi Y label gun AE, paksi X label gun Y. Garis 45 darjah label gun Y sama dengan AE. Ingat yang ini sebenarnya adalah AS. Kemudian kita ada fungsi perbelanjaan agregat AE kosong. Kosong itu adalah yang asal punya yang ini. 300 tanpa 0.5Y. Dari mana dapat yang ini? Okey, rujuk sini. Fungsi AE yang asal. Ha, inilah dia. Okey, kita sudah cari punya berdasarkan pengiraan kita. Dan pendapatan negara kita adalah sama dengan 600. Okey, inilah dia. Okey, jadi jangan lupa labelkan apabila Y sama dengan sifar AE kita 300. Dan jangan lupa tentang E kosong juga. Okey, untuk pendekatan JW, Okay, paksi Y dia kita labelkan JW dan paksi X dia kita labelkan Y. Okay, buat total line sehingga dari ke bawah dan labelkan 600. 600 ini merupakan keseimbangan pendapatan negara. Kita tengah kaji JW kan? Ha, nah, inilah dia keseimbangan pendapatan negara ya yeah, RM600 juta. Fungsi pelaburan dia I0 sama dengan 100. Ingat, pelaburan ini adalah pelaburan autonomi. Tengok I, 100. Fungsi pelaburan kita, 100. Bagaimana pula dengan fungsi tabungan? Okay, kan anda nampak S sama dengan I. Jadi kalau S sama dengan I, ya pastikan dia adalah melalui titik ini. Okay, tengok S dengan I bersilang pada titik keseimbangan dan pendapatan dia sebanyak 600. Masa itu fungsi tabungan kita berapa? Negatif 200 tanpa 0.5Y. Ah ha, sini negatif 200. Jadi sekarang pelajar boleh nampak ya bahagian sini. Dan beza dari sini ke sini 300 kan? Okey dari sini ke sini pun sama 300. Anda boleh nampak gap dia adalah sebenarnya sama sahaja. Yang ini adalah berdasarkan keseimbangan pendapatan negara yang asal. Pastikan setiap kali apabila kita sudah sediakan raja keseimbangan ini, nak masukkan angka-angka dia, pastikan anda rujuk pengiraan anda yang telah disediakan sebelum ini. Okey, sekarang kita akan fokus. Okey, fokus tentang apa? Pelakunya perubahan dalam pelaburan. Okey, pelaburan yang asal 100 pelaporan yang baru 150. Okey, bermaksud sekarang perubahan pelaporan iaitu perubahan A. Okey, sama dengan I1 tolak dengan I0. I1 kita 150, gantikan dan I0 kita 100. Perubahan pelaporan kita adalah sebanyak RM50 juta. Maksudnya, I meningkat sebanyak 50. Inilah perubahan I. Okey, dan I yang baru 150. Okey, lepas tu kita pun telah buat pengiraan. Ah, ha, Inilah jawapan yang kita dapat kan? Okey, jadi sekarang kita akan pintarkan maklumat yang berkaitan dan kemudian kita akan sediakan fungsi AE yang baru dan juga kita akan sediakan fungsi pelaburan yang baru supaya kita dapat sediakan keseimbangan pendapatan negara yang baru juga. Okey, sekarang pelajar boleh nampak kita cuba fokus fungsi AE dia dulu ya. Okey. Berdasarkan yang baru, tengok yang ini cari fungsi AE. Ah, ini fungsi AE. Berapa tu? 350 tambah 0.5y. Okey. Kan fungsi AE yang asal adalah 300 kan? Sekarang yang ini adalah 350. Bermaksud dia akan berada di dia ya, di atas dia. Okey, jadi saya tulis siap-siap dulu ini 350 mula kat sini. Okey, disebabkan sini 0.5 kan. Ini pun 0.5. Bermaksud kecerunan dia adalah sama. Okey, jadi pastikan dia adalah selari. Okey, sekarang Miss akan tunjukkan fungsi AE yang baru ya. Ini AE1. Okey, dan labelkan AE1 sama dengan 350 tanpa 0.5 Y. Okey, apabila AE1 bersilang dengan AS, ingat Y sama dengan AE ini, dia adalah AS ah, yang ini. Okey, jadi ini sebenarnya merupakan titik keseimbangan negara yang baru. Labelkan E1. Kemudian Buat dotted line, sambung ke bawah. Tingkat pendapatan dia berapa? 700. Jadi labelkan sini 700. Okey. Dan jangan lupa pastikan anda tunjuk anak panah menunjukkan bahawa AE telah meningkat dari AE0 ke AE1. Kenapa AE ini meningkat? Akibat perubahan dalam pelaburan anda nampak perubahan pelaburan ini kan positif kan? Kalau positif menunjuk bahawa pelaburan meningkat. Kalau negatif, pelaburan turun. Okey, dan anda pun sudah tahu bahawa I merupakan komponen dalam AE. Sekiranya I meningkat, AE juga akan meningkat. Ah, ha, Itulah sebab anda nampak AE kamu meningkat. Okey, itulah dia. Okey, seterusnya kita nak kaji pasal pendekatan JW. Okay, sambungkan ke bawah ya total line ini. Okay, dan kemudian tulis ini adalah tujuh ratus sebab keseimbangan pendapatan negara anda memang dapat tujuh ratus. Okay, kemudian cuba tengok fungsi tabungan mu. Okay, kan kita ada W dengan J kan? So W itu bocoran lah. Fungsi tabungan dia negatif dua ratus tanpa kosong poin lima watt yang ini. Ya, yeah, sama dengan ini kan? Kalau katakan dia adalah sama, bermaksud tak ada perubahan. Okey, yang perubahan itu hanya pelaburan saja. Okey, tetapi sebelum anda lakar fungsi pelaburan ini, patah balik kepada sini. Kan kita kata S sama dengan I1. Jadi sekarang sebelum anda lakar I1 itu, pastikan anda tunjukkan titik keseimbangan yang baharu dulu. Macam mana kita nak buktikan? Okey, cuba fokus pada line ini di mana dia bersilang dengan fungsi S. Ah, ha, titik ini kan. Jadi titik ini sebenarnya merujuk titik E1. Dan sila pastikan bahawa fungsi pelaburan anda iaitu pelaburan autonomi yang baru dia bersifat anjau sempurna kan. Ah, ha, dia akan jadi sedemikian. Pastikan melalui titik ini sahaja. Okey? Jadi sekarang Miss akan tunjukkan fungsi pelaburan yang baharu ya. Okey dan kita labelkan ini adalah I1. Okey I1 kita berapa? 150. Okey sekarang kita nak semak jawapannya. Macam mana nak semak? Tengok. Dari sini ke sini. Okey, biasa dia 350. So, fokus ah, kelok yang berwarna biru ini. Okay, dengan fungsi tabungan tadi negatif 200 kan? 150 tambah 200. Ya, yeah, juga sama 350. So, bermaksud ah, bahagian ini sudah betul lah lakaran raja kita. Okay, jadi sebelum kita selesai, jangan lupa pastikan anda tunjuk anak panah. Ah, anak panah apa? Kan kita kata Pelaburan meningkat kan? Kalau pelaburan meningkat, ah, tunjuk yang ini Inilah pelaburan Okay? Sebenarnya yang ini adalah perubahan I ya. Okay? Sebab Kan tadi saya kata Perubahan I kita sama dengan 50 kan? Okay, anda cuba tengok Gap ini Biasa dia 50 punya Yang ini pun sama Sebenarnya yang ini Juga sama dengan perubahan I Kan miss kata I meningkat AE E meningkat jadi I meningkat 50. Kalau I meningkat sebanyak 50, AE pun meningkat sebanyak 50 juga. Jadi gap dia kat sini, anda boleh semak, beza dia juga sama 50. Okey, dan yang terakhir itu, jangan lupa tunjuk anak panah. Okey, di mana kita dapati bahawa tingkat pendapatan negara meningkat daripada 600 ke 700. Yang ini pun sama. Okey, apa yang Miss boleh simpulkan dekat sini, kalau I meningkat, okay, dia sebenarnya menyebabkan AE meningkat. Sebab I merupakan salah satu komponen dalam AE. Dan akhirnya, Y juga akan meningkat. Okay? Dan konsep ini sebenarnya juga telah dibuktikan melalui lakaran raja kita. So, anda boleh nampak I meningkat kan? Ha, sini, I meningkat. Okay? Kita dapati AE kita meningkat. Y kita pun akan meningkat. Okey, jadi itu adalah lakaran raja yang berkenaan dengan perubahan keseimbangan pendapatan negara akibat perubahan dalam pelaburan autonomi dengan melalui pendekatan AEAS serta JW. Okey, so pastikan anda praktis lakaran raja ini ya. Okey, jadi sedekat ini adakah anda boleh memahami apa yang Miss telah terangkan? Jikalau anda rasa video instructional ini sedikit sebanyak dapat membantu anda dalam pembelajaran ekonomi, jangan lupa subscribe channel Miss sebagai tanda penghargaan anda terhadap Miss. Okay? Like serta sharekan video ini kepada rakan-rakan anda agar dapat memanfaatkan antara satu sama lain. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan, anda boleh tinggalkan persoalan anda pada ruangan komen dan di Miss akan baca dan balaskan komen anda. Okey? Ini untuk sesi yang seterusnya. Kita akan masuk sesi soal jawab. Jom, marilah kita tengok soalan yang perkenaan. Sesi soal jawab. Marilah kita tengok soalan yang perkenaan. Soalan dia. Pelaburan merupakan salah satu komponen dalam apa? Okey, cuba fikirkan jawapan dia. Okey, air itu merupakan salah satu komponen dalam AE. Ah, itulah kita kata perbelanjaan agregat. Okey, kita sambung. Kejatuhan dalam pelaburan akan menyebabkan perbelanjaan agregat macam mana? Okey, kalau pelaburan jatuh, AE juga akan jatuh. Itulah sebab kita boleh kata sama ada jatuh ke, menurun ke, merosot ke pun boleh saja. Okey, sambung dengan soalan yang terakhir. Apabila perbelanjaan agregat menurun, pendapatan negara macam mana ya? Okey, pendapatan negara akan menurun juga. Okey, jadi apa yang Miss nak simpulkan kat sini? disebabkan I merupakan salah satu komponen dalam AE kan? Maka I turun, AE turun, Y juga akan turun. Okay? Dan Y yang turun ini, dia adalah turun melalui proses penggandaan. Okay? Yang itu nanti pelajar akan belajar dengan lebih lanjut pada subtopik kecil yang seterusnya. Dan perkara yang saya nak pelajar ingat, pastikan anda boleh kuasai konsep ini melalui jadual rumus setelah karar raja Okey? Jadi setakat ini saja untuk sesi soal jawab kita. Bye-bye. Dengan demikian, selesailah perbincangan kita yang berkaitan dengan kesan pelaburan autonomi terhadap keseimbangan pendapatan negara bagi pendekatan AEAS serta pendekatan JW melalui jadual rumus seteraja Okey, untuk video instructional yang seterusnya, kita akan fokus tentang huraian raja bagi raja yang telah disediakan tadi itu. Okey. Jadi untuk maklumat pelajar, video instructional yang seterusnya, kita masih berada di bawah subtopik kesan pelaburan. Dan kita jumpa lagi pada video yang seterusnya. Bye-bye.